Okey, hai. Untuk video yang kedua. Untuk video yang kedua untuk fokus 16 hingga 20 Mac 2020 pada minggu hadapan. Okey, untuk pair GBP USD. Dekat sini kita tengok pada time frame weekly masih lagi kuat untuk sell. Okey, sebab dekat sini kita tengok ada candle dominant. Okay, yang minggu lepas dia sudah buat breakout. Okay, breakout sell. Okay, pada minggu lepas dia sudah ambil pending order dekat sini. Ini untuk time frame weekly. Okay, kita akan detailkan lagi kenapa berlaku penurunan pada minggu lepas untuk pair GBP USD, dan kemudian penurunan yang sangat kuat pada minggu lepas. Range dia adalah sebanyak hampir 1000 pips. Okey, hampir 1000 pips. Okey, jadi dekat sini ada dominan yang lama. Okey, ini dominan yang lama. Dominan buy juga dimatikan. Dominan ni berlaku pada tahun 2000, sudah dibuat, okey, pada tahun 2019. Okey, pada 2019, dan dia buat mematikan. Okey, untuk dominan yang lama dia masih lagi valid, tetapi dia tidak kuat. Jadi kita akan follow untuk candlestick dominan ni. Setup yang ada pada candlestick dominan kita gunakan adalah price action yang terbaru ataupun breakout candle dominan yang terbaru, setup dominan yang terbaru. Okey, jadi sekarang ni apa yang kita tengok pada time frame weekly, dia sudah mematikan dominan yang lama yang buy, maka kekuatan sell tu masih lagi kuat. Seller mengatakan dia masih kuat. Okey, dan dia masuk dalam zone dominan yang lama juga dekat sini, juga dominan buy. Okey, tetapi fokus kita bukan untuk buy di sini, bukan untuk setup yang ini. Okey, cuma kita nak detailkan dia. Okey, sebelum tu saya nak ceritakan untuk pada pergerakan minggu lepas. Okey, kenapa dia berlaku penurunan dekat situ. Okey, jadi dekat sini pada minggu lepas ada satu candle dominan yang dia buat breakout. Okey, dia buat breakout. Okey, contoh dekat sini jika tidak jelas breakout, ini adalah breakout yang jelas. Okey, ini adalah breakout yang jelas. Sebab itu dia buat penurunan. Dan sepanjang penurunan tidak ada satu pun pada minggu lepas, tidak ada satu pun dominan yang buat breakout untuk buy. Jadi tidak ada sebab untuk dia naik. Sebab dekat sini kita filter menggunakan candlestick dominan, di mana kalau dia buat dominan yang breakout buy, maka buyer cuba menguat. Jadi dekat sini tidak ada kekuatan buyer, okey, cuba masuk dekat sini. Cuma yang ada adalah seller sahaja. Dan jika kita kecilkan lagi pada time frame H1, dan banyak setup re-entry yang berlaku pada H1, time frame H1 dan juga M15 untuk re-entry sell. Okey, dan setup penurunan untuk pada minggu lepas adalah bermula di sini. Itu dominan yang dia breakout untuk sell. Okey, sekarang kita nak tengok pada minggu ini. Okey, pada minggu ini tidak ada setup yang yang terdekat selain daripada ini sahaja. Okey, yang mengatakan dia masih lagi untuk sell, breakout sell. Jadi kemungkinan dia boleh naik untuk retest dalam zone dominan, ataupun kemungkinan juga dia boleh buat terus ataupun continue pergerakan turun, perjalanan untuk turun. Jadi pada minggu lepas, okey, apa yang saya dapat rumuskan untuk pair GBP USD. Okay, first kita masih lagi menganggap ataupun predict dia masih lagi sell, dan kita akan entry pada awal minggu, Isnin ataupun Selasa. Kita tengok pada time frame H1. Jika ada dominan yang buat breakout sell, kita boleh follow dulu setup sementara. Okay, setup interim dekat time frame H1. Okay, setup sementara. Jadi untuk sell, cuma jika kita nak buy,
tidak dibolehkan selagi belum ada candle dominant yang buat breakout buy untuk buat perjalanan baru ataupun untuk buat kenaikan. Okey, contoh dekat sini, tak kisahlah dia buat dekat mana. Okey, yang penting jika GBP USD, untuk pair GBP USD, jika dia ingin buat kenaikan, dia mesti buat dominant yang baru dan breakout bull, barulah boleh kita filter dia untuk buat kenaikan. Dan pastikan setup dominant tu jika berlaku retest adalah retest yang valid. Okey, dan kita gunakan multi time frame. Bagi yang sudah belajar dalam kelas, untuk dalam kelas-kelas online KFA Academy, anda pasti sudah tahu bagaimana kita nak filter menggunakan multi time frame. Okey, jika breakout buy seperti ini, barulah kita boleh intai buy. Selagi tidak berlaku dominant yang breakout bull, maka tidak ada setup buy. Kita masih lagi akan follow sell. Dan jika minggu hadapan dia buat dominant yang baru pada time frame H4 dan buat breakout bear ataupun breakout sell, maka dekat situ seller memberitahu bahawa kekuatan sell masih lagi solid ataupun masih lagi kuat untuk sambung penurunan. Jadi tidak ada sebab untuk buy. Okay, jangan anda anggap bahawa jika berlaku penurunan yang seperti ini akan sudah boleh untuk buy. Tanpa setup, tanpa tanda daripada seller ataupun buyer, tidak akan berlaku perubahan pada harga sesuatu pair. Okey, jadi dekat sini jika dia berlaku breakout bull, barulah kita boleh intai untuk buy. Okey, ataupun itu adalah keadaan yang pertama. Okey, itu adalah keadaan yang pertama. Keadaan yang kedua adalah jika berlaku tidak ada dominant yang baru, tetapi ada satu candlestick dia buat kenaikan tanpa buat zone dominant yang baru, kemudian dia mematikan setup. Okey, mematikan setup dominant sell yang ini, maka juga memberitahu bahawa buyer sudah semakin kuat, dan kita akan entry menggunakan setup pada time frame H1 dan juga M15 untuk buy, dengan syarat dominant sell yang ini dimatikan seperti ini. Jadi ada dua keadaan. Yang pertama, jika berlaku tadi saya ceritakan, jika berlaku dominant yang buat breakout, dominant yang baru yang buat breakout bull, maka baru kita akan intai untuk buy. Dan yang kedua, dia tidak buat dominant yang baru tetapi dia buat kenaikan dan mematikan setup sell yang ini, baru kita boleh intai untuk buy. Okey, tanpa keadaan seperti ini, price tidak boleh buat kenaikan, ataupun untuk pair GBP USD tidak boleh buat perjalanan yang baru untuk naik. Okey, jadi apa yang saya dapat rumuskan adalah minggu hadapan berdasarkan chart yang kita ada pada hari ini. Okey, sebelum market open esok. Jadi saya dapat rumuskan masih lagi sell. Okey, dan kita akan sambung sell. Kekuatan seller akan kuat jika ada dominant yang H4 buat dominant yang baru dan breakout sell. Okey, itu jika anda nak satu setup yang baru ataupun fresh setup pada time frame H4. Okey, kita menggunakan H4 ke atas sebab H4 ke atas adalah higher time frame untuk arah yang lebih valid, dan H1 ke bawah adalah lower time frame. H1 ke bawah adalah lower time frame. Dia adalah setup entry ataupun re-entry. Okey, dan juga H1 dia special sikit sebab H1 dia boleh buat setup sementara yang boleh juga mematikan setup pada time frame H4. Okey. Jadi untuk pair GBP USD masih lagi sell selagi tidak buat dominant buy yang baru. Okey, maka kita tidak boleh buy. Jadi selagi dia buat dominant sell pada time frame H1, H4, maka dekat situ pasti berlaku lagi penurunan untuk pair GBP USD. Okey, itu saja untuk pair GBP USD. InsyaAllah semoga kita semua profit pada minggu hadapan. Assalamualaikum.